Biarpun dalam keadaan hujan lebat, kegigihan beberapa orang pekerja di kedai makan Mama ini sangat terharu. Tindakan murni yang dilakukan sekumpulan pekerja itu tular menerusi satu rakaman video di TikTok. Dalam video tersebut, dilihat empat orang pekerja dari sebuah restoran di Bangsar itu mengalihkan dua pokok tumbang yang telah menghalang laluan kenderaan. Mereka gigih angkat pokok itu dalam keadaan hujan lebat bagi memastikan kelancaran pengguna jalan. Tindakan mereka dipuji dan ramai netizen memberikan penghormatan kepada mereka. Pekerja-pekerja Raskina.